Kembali para penonton semua dan seterusnya kita akan berbicara berkenaan dengan peranti siswa keluarga Malaysia yang sebelum ini telah pun diberikan kepada mereka yang telah yang bertuah khususnya kepada uh, mereka yang belajar di, di IPT ada dan IPTA dan sekarang ini kita juga ingin berkongsi iaitu FASA kedua uh, 2022 keluarga Malaysia dibuka lagi mula 1 Ogos sehingga September 2022. Insya-Allah masih ada peluang lagi. Dan kita bersama dengan Tuan Muhammad Nazrul Mazuki selaku setiausaha bahagian bahagian infrastruktur dan aplikasi Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ni kira berita baiklah kepada mahasiswa ni eh. Ya? Alhamdulillah. Ni berita kemerdekaan dan ya. sempurna di kemaksaan. Mm -hmm. alhamdulillah. Baik, jadi uh, mungkin secara ringkasnya boleh berkongsi lah berkenaan apakah antara inisiatif peranti siswa keluarga Malaysia. Okey, uh, Sofia. Ceritakan. Peranti siswa kalau tengok secara harfiah dia simple, ialah mm -hmm. kita beri peranti kepada siswa. Namun yeah. ada beberapa perkara yang berlaku sebelum ini. Contohnya mm -hmm. pada tahun lepas dan tahun sebelumnya ada kekangan bagi perintah kawalan pergerakan, yeah. membuatkan ada ke sedikit kesejangan bagi mahasiswa untuk mempunyai akses digital. Mm -hmm. uh, kerajaan yang cakna memikirkan apakah sebenarnya bantuan yang kita boleh berikan uh, dan kita berpandangan selain ketersambungan yang kita sentiasa tambah baik uh -huh. kita perlu memberikan juga bantuan dari segi keupayaan memiliki peranti yeah. untuk perkakasan dan perisian so target group uh, okay. bakal penerima kita telah kenal pasti pada awalnya uh -huh. dan telah pun diumumkan dalam uh, ucapan belanjawan pada tahun 2022 pada tahun lepas so yeah. tahun ini adalah tahun pelaksanaan uh -huh. Baik, dan uh, difahamkan juga sebelum ini hanyalah uh, tertumpu kepada IPTA dan IPTS sahaja. Ya. Dan kali ini, mereka yang belajar di, di IPG juga ya. berpeluang untuk mendapatkan. Itu yang menarik sebab ya. kalau pada awalnya kita okay. men menyasarkan hmm. uh, mahasiswa di dalam kementerian pengajian tinggi sahaja. Mm -hmm. Dalam tu pun ada empat kategori yang berbeza. Okay. Uh, Universiti awam, mm -hmm. institusi Pendidikan tinggi swasta, uh -huh. politeknik dan kolej komuniti. Yeah. Bagi fasa kedua, kita menyedari ada lagi kelompok dan khalayak mahasiswa di bawah seliaan kementerian yang lain. Mm -hmm. ...kementerian pendidikan Malaysia misalnya. Dalamnya yeah. ada kolej matrikulasi. Mm. Dalamnya ada kolej vocational. Dalam institut pendidikan guru yang saya maklumkan tadi. Yeah. Dan kita yang terkini diluaskan untuk fasa kedua. Mm -hmm. Kerajaan mempertimbang untuk berikan kepada pelajar tingkatan enam juga. Oh. Oh. Mereka ini mempunyai kesetaraan mm -hmm. untuk tujuan masuk ke dalam pendidikan tinggi. Walaupun mereka berada di sekolah. Tapi mereka juga digelar sebagai mahasiswa. Mm -hmm. Dan di kementerian lain kita juga luaskan kepada... Aswara di bawah Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya. Mm -hmm. Inisiatif rentas kementerian. Ah, itu dia. Okay. Dan bila para pelajar ini ataupun mahasiswa yang dapat memohon inisiatif Perantisiswa Keluarga Malaysia ini? Sebab ini merupakan fasa kedua. Yeah. Tuan. Yang menarik, fasa yeah. pertama, kalau boleh uh -huh. saya sorot kembali. Fasa uh -huh. pertama kita buka pada 15 April okay. hingga 15 Mei. Bagi hmm. tempoh satu bulan. Kita dapat, kalau boleh saya kongsi statistiknya, kita dapat yeah dapat hampir 97000 pemohon. Oh, uh, itu kepada IPT di bawah KPT sahaja. Okey. Dan daripada situ kita dapat hampir 60% berada di bawah pangkalan data bantuan keluarga Malaysia di bawah B40. Mhm. Mm kita maklum bahawa uh, B40 mengikut uh, tafsirannya. Yeah pendapatan isi rumah patutnya uh, kurang daripada 4850 ringgit Malaysia. Mm -hmm. Kita tambah lagi uh, kriteria bagi kelayakan. Bukan sahaja B40 tetapi kalau ada keperluan yang lain. Okay. Contohnya kalau mereka mempunyai tanggungan yang tinggi, yang banyak yang ketiga, kena pastikan mereka tidak mempunyai dan menerima bantuan yang hampir serupa. Kita hmm. tak nak ada pertindihan ataupun pertindanan yeah. dari segi inisiatif yang sama. Hmm. Mungkin ada agensi-agensi lain -agensi yang telah pun memberi uh, peranti dalam mungkin skala yang kecil. Okay. Tetapi kita seboleh-bolehnya kita tidak menerima. Itulah fasa pertama. Itu okay. so, hampir 97000 hmm. Fasa kedua kita buka uh, sehingga bulan ini, uh, hmm kebetulan dia berkenaan dan bersamaan dengan hari uh, bulan kebangsaan tu sebulan okay. yeah. tu kita dapat hampir 50 ribu oh. setelah kita luaskan dan kita sasarkan dalam bulan berikutnya okay. insyaallah kita dapat sekurang-kurangnya lagi 150 hingga 200 ribu wow. Uh, inilah mereka yang berkeperluan mm -hmm. so fasa kedua Okay. Lagi sebulan. So ya, jadi jangan buang masa. Jangan buang masa. Boleh terus memohon ya, eh, mahasiswa-mahasiswa di luar sana. Okay. Baik, dan bagaimana mereka yang ingin mendaftarkan dan mungkin sedikitlah maklumat berkenaan dengan permohonan uh, peranti ini. Okay. Permohonan Tuan. kita buat secara dalam talian okay. melalui pautan laman sesawang uh, HTTPS perantisiswa.kkmm.gov.my. Okey. Permohonan dibuat sepenuhnya dalam talian. Oh, uh, memudahkan kita, kita kan memudahkan. Ha. dalam tu dan rayuan pun sebenarnya akan okay. dibuat dalam tu. Cerita sikit pasal rayuan sapa. Hmm. Uh, bagi fasa pertama pemakluman kita buat macam keputusan SPM. Wow, banyaknya. Kita, ha, ya. kita maklumkan kepada penerima okay. yang berjaya 29 Ogos tempoh hari Isnin oh, baru. Okey, so, wow. Kalau minggu ni pelajar-pelajar yang uh, mahasiswa yang menerima uh, makluman tersebut okay. menjadi uh, berita gembira yeah, betul. terus sambut. <laughs> Hari Kebangsaan. Wah, sekaligus, dan sekaligus. Kan? sekaligus. Wah, boleh terus kibarkan jalur gembira. Ya, petang, eh? dua kegembiraan bersama. Betul. Okey, dan uh, sekiranya mereka telah pun uh, layak untuk menerima peranti tersebut, hmm. di manakah lokasi yang perlu mereka mengambil okay. peranti tersebut. tersebut? Ya. Kita telah mempertimbang pelbagai kaedah um, alternatif untuk pengagihan. Okey. Okay. okay pada ketika ini kita berpandangan sesuai untuk kita letakkan kepada IPT masing-masing. Hmm, IPT itu bukan saja kepada universiti awam yang saya sebut tadilah. Yeah. IPT universiti awam, IPTS, college community, mm. uh, politeknik, college yeah. matrikulasi, college vocational, mm -mm. Uh, aswara dan ada beberapa institusi yang lain. Mm. Uh, ini akan diagihkan melalui institusi. Mm -hmm. Dan kita maklum sebenarnya kalender akademik berbeza. Mm, betul ada kebanyakan universiti awam sedang bercuti pada ketika ini so mm -hmm. pengajian akan dibuat dalam kaedah yang sedikit berbeza okay. bagi penerima contoh di KPM misalnya mm -hmm. kita bilikan yang sekarang masih dalam pengajian akan menerima di institusi kecuali okay. bagi sekolah-sekolah mm -hmm. yang banyak kita akan pusatkan di PPD pusat pendidikan Aha, daerah so okay. itu yang kita kita cuba sasarkan insyaallah akan terima mm -hmm. sebaik saja berada dalam pengajian mm -hmm. kita akan berikan kepada mereka yang layak, insya Allah. Ah, insya Allah, saya pun rasa seronok juga ni kan supaya ini memudahkan juga kepada mahasiswa kita betul, untuk betul. meneruskan uh, pembelajaran dan juga uh, pembelajaran mereka lah khususnya. Dan uh, mungkin juga boleh. Uh, Tuan terangkanlah berkenaan dengan permohonan berkenaan dengan fasa kedua ini masih lagi diberi peluang kepada mereka masih hmm. soalan luas sana dan uh, sekiranya mereka rasa macam okey masih ragu-ragu lagi mampu okay. ke layak ke tak layak okay. ni uh, Jadikah ada dicadangkan untuk memohon juga ke okay. atau bagaimana tuan betul, betul betul uh, kriteria kita tetapkan ha. kalau ya. nak, nak lihat secara terperinci dalam laman sesawang kita ada cuma okay. saya maklumkanlah okay. yang pertama nilai ambang bagi pendapatan isi rumah macam saya maklumkan seperti B40 4850 yang kedua, mereka mempunyai... Kalau mereka mempunyai sebarang keperluan tambahan, okay. contoh macam tanggungan banyak dalam keluarga. Hmm. Ataupun yang ketiga, mempunyai keperluan khusus akibat bencana misalnya. Okay. Contoh macam awal tahun ini kan, kita ada bencana banjir hmm. di Lubah Kelang dan pelbagai wilayah yang lain. Okay. Kita terima pakai. Hmm. Yang keempat, tidak menerima bantuan yang hampir serupa, macam saya sebut. Okay. Yang kelima, apa-apa lagi sebab-sebab yang dirasakan bersesuaian. Okay. Yang menarik dia Sofia, mm -hmm. apabila mereka secara automatik kita akan buat semakan silang dengan pangkalan data bantuan Keluarga mm -hmm. Malaysia di dia. Mm. Yang okay. mana memang ada, insya-Allah kita terus automatik dalam permohonan akan ah. terima. Yang tidak, kami akan ada dua mekanisme. Okay. Mekanisme rayuan, mm -hmm. mengambil kira uh, dapatan dan juga saringan tambahan oleh dua pihak. Yang pertama daripada hal ehwal pelajar dan alumni punya sektor di setiap uh, IPT. Okay. Uh, mungkin mereka ada maklumat maklumat tambahan. Mm -hmm. Yang kedua, yang ini agak menarik. Okay. Penglibatan pelajar sendiri untuk mempertimbang dan memperaku rayuan mahasiswa. Mm. 15 Ogos yang lalu uh, yang Berhormat uh, Menkom Menteri kita mm -hmm. telah pun membuat libat urus dengan Majlis Perwakilan Pelajar bagi semua universiti. Mm untuk uh, kita libatkan mereka ya. dan pastikan mereka uh, dirangkumkan dalam pembuatan keputusan bagi mm. rayuan. Hmm. -mm. Dalam yang sama juga ingin saya kongsikan. Ya. Sesi yang sama mereka mengutarakan pelbagai idea yang bernas. Wow, menarik itu. Dan ada idea bernas tu insya-Allah mungkin akan diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ketika majlis pelancaran esok insyaAllah. Wow, nantikan. itu daripada mahasiswa sendiri. Ya, ya, betul. Nantikan. Wow, itu saya pun tak sabar nak dengar itu. itu kan? Okey, <laughs> dan mungkin di kesempatan waktu ini ada sedikitlah kata-kata dan juga harapan berkenaan dengan peranti siswa ini. InsyaAllah, macam saya maklumkan, yeah. boleh kita maklumkan bahawa majlis esok okay. akan dirasmi oleh yang amat berhormat dengan menteri, mm -hmm. akan dihadiri oleh kementerian yang berkepentingan. Mm -hmm. KPT akan ada, Kementerian Pendidikan Malaysia akan ada, MoTeC akan ada, KPLB juga akan ada. Dan jangan lupa Kementerian Kewangan. Yeah. Kementerian Kewangan merupakan pendana utama dan juga perancang awal masa kita rancang bajet tahun lepas. Mm -hmm. Dan pendanaan ini juga datang daripada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia. Ini merupakan entiti dan juga agensi yang telah kita rangkumkan dalam inisiatif ini harapannya insyaallah mana-mana mahasiswa yang layak ataupun dirasakan mungkin berkeraguan atau layak ataupun tidak mm. boleh pohon sahaja mm. insyaallah mm. sistem akan buat pertimbangan yeah. dan jika perlu dirayukan akan ada agensi dan mekanisme yang berkaitan untuk pertimbangkan. Mm. seboleh-bolehnya kita nak memberikan mereka yang layak terima akan terima mm. dan menjadi jariah kepada kita betul untuk memberikan mereka mendapat pendidikan yang dapat memberi manfaat kepada negara insyaallah mm so mana-mana mahasiswa yang masih lagi uh, yeah. bertimbang atau mempertimbangkan untuk sama ada memohon nanti tidak kalau boleh layar laman sesawang okay. uh, buka sistem talian oh. dan dan insya-Allah kita akan pertimbang sewajarnya kita sasarkan setakat ini 350,000 peranti akan kita agihkan sehingga hujung tahun selia. Oh, 350,000 peranti yang ya yang akan diagihkan. Jadi anda boleh terus memohonkan yelah peranti siswa ini bagi memudahkan khususnya anak-anak anda yang Insya Allah. ingin menjadi mahasiswa sebagainya. Insya-Allah moga dipermudahkan segalanya. Dan yelah masih banyak lagi peranti itu. Eh? Masih banyak tuan, eh? Jadi Baik. jangan lepaskan peluang. Saya kira ini sehingga 30 September ini. Ini 30 September. Insya-Allah. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada tuan Muhammad Nazrul Mazuki Aku setiap bahagian infrastruktur dan aplikasi Kementerian Komunikasi dan juga Mata. Terima kasih ma ya, kembali, ya, Sofia. Terima kasih banyak. Okey, para penonton, itu dia. Saya pun seronok juga tiba-tiba rasa macam nak mahasiswa balik kembali. Kan? Okey, dan seterusnya, para penonton, kita juga ingin berehat seketika